Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bertemu lagi dalam You Channel. Hari ini saya dan isteri saya nak masak uri umare ataupun onion ring dan sotong ring. Saya pun tak tahu nama ni datang dari mana, tapi nama dia kalau dulu saya masak, chef saya ajar dulu, uri umare. Mungkin nama macam Italian maybe. Okay, so saya gunakan sotong, onion ring. Onion ni pakai onion Holland ya. Tepung beras sikit. Saya campur dengan parsley untuk colour sikit. Tepung gandum. Yang ni saya test apa ni? Saya pakai curry powder sikit, telur dan background. So, jom kita try masak. Sikit je, tak jangan banyak-banyak. Kalau tidak terlalu banyak sangat kari tak sedap lah. Okey. Sikit garam. Bagi rasa makanan kita eh. Garam, white pepper dan bubuk rasa. Okey, lepas tu masukkan parsley. Kat sini pun kita masukkan parsley ya, dekat kita punya background. Okey. So kita masukkan tepung dia sikit. Okey. Masukkan sikit kita punya tepung beras. Sikit. Satu sudu ya, satu sudu. Okey, kita pecah sebiji telur. Dan kita kacau dulu. Okey. Kacau dia. Lepas tu kita masuk air sikit sikit. Okey, sikit sikit ya. Jangan terlalu banyak. Aku bagi ter over. Sikit demi sikit ya, tak apa. Sikit lagi ya. Sikit lagi ya. Kita punya adunan kita ni. Okey, onion-onion ni masukkan dalam ni. Kita akan kacau eh. Okey. Jadi kalau masak ni, tangan sebelah pegang background, tangan sebelah lagi guna untuk ni ya. So, tangan sebelah ni saya letak ni onion ring. Tangan sebelah saya lagi nanti akan pegang background. Saya kena campak dulu sana. Atau paste. Rumit sikit ya. Aku pun minat-minat air goreng. 1, 2 slow ya. Minat-minat ya. Thank you.
akan terlalu banyak ya. Dia sudah lebih tak berapa di sini. Jadi tu dengan kita ni sotong tak lagi ya. Nah, crispy ya. Ini sotong ya. Kita semua kena bekam ya. Memang beza. Sotong. Ore omari ya. Kalau orang kata goreng masak, goreng-goreng tepung, tepung goreng tepung, boleh juga cuba ni ya. So nice.